Selamat Walaupun Hari Raya. Walaupun You are what I'm looking for. I know what I'm looking for. tak macam yang itu lah. Itu kemah kita orang. Nampak ke? Boleh. Ni kuda punya workshop. Rumah kuda, bengkel kuda. Lepas tu situ semua campsite. Apa dia? Bunyi kuda tu Ha? tadi. Ha. Tak tahu lah bunyi kuda ke bunyi ayam. Jadi kalau ayam Lepas panggil tu tak? pagi-pagi ni kita orang punya flysheep terbang. Terkejut. Nampak kita terbang. Bagi kita, tengok. Bagi kita tak bangun lagi pun. Sini pun ada orang campsite. Sana pun ada campsite. Sana ada. Ini pan orang sana. Dah hilang kita punya flash. Sana Nak tempat gantung mandi. lampu. Nak lampu juga. Lampu kecil ni lah lampu untuk. 6 pagi sayang. Oh, tengok ada bintang. Bintang. Itu bintang ke? Bintang. Itu bintang ke kapal terbang? Bintang. Tengok. Klip. Bintang sini. Oh, tengok. Nampak tak? Nampak. Semua nampak bergerak. Cantik ya. Ha? Sebab Pak Cik tak tidur. Nampak macam. Selepas modified. Selamat Hari Raya. Walaupun roboh, kita orang tetap effort nak pasang lampu pukul 6 pagi.